Sementara itu, Datuk Henry Sum Agong menjelaskan golongan belia merupakan harapan masa depan masyarakat, negeri dan negara. Berucap mewakili Datuk Amar Awang Tengah dalam majlis sama, beliau berkata menjelang tahun 2030, golongan belia dijangka merupakan kumpulan majoriti yang akan menjadi pemegang taruh dalam mencorak dan menentukan kepimpinan Malaysia. Ke arah itu, katanya, para belia diberi hak istimewa untuk mengundi yang mana harus dipikul dengan penuh tanggungjawab. Dalam pada itu, beliau turut menyarankan para belia di Lawas untuk memajukan pelajaran dan meningkatkan kemahiran masing-masing mengikut arus perubahan. Tegasnya, Kerajaan Sarawak akan sentiasa membawa dan menyediakan pelbagai kemudahan ke Lawas.